Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Nama cikgu ialah Cikgu Nofarizian binti Muhammad Zain atau panggilan mesra Cikgu Izzy, mengajar mata pelajaran Matematik Tingkatan 5 di Sekolah Menengah Integrasi Sains Tahfiz Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Apa khabar murid-murid semua? Bersua sekali lagi kita dalam episod kali ini. Agak-agaknya, pada episod kali ini, apa yang akan kita belajar? Ya, pada sesi pembelajaran hari ini, kita akan mempelajari tajuk Bumi Sebagai Sfera. Sudahkah anda bersedia? Cikgu harap anda telah bersedia dengan buku teks matematik tingkatan 5, buku catatan, kalkulator dan peralatan menulis. Murid-murid, di akhir sesi pembelajaran, anda akan dapat yang pertama, memahami dan menggunakan konsep longitud. Kedua, memahami dan menggunakan konsep latitud. Murid-murid, paparan menunjukkan sebuah glob yang menunjukkan gambaran bumi. Glob merupakan objek bulat di permukaannya dilukis peta dunia. Perhatikan garisan-garisan melintang dan menegak yang terdapat pada permukaan glob. Garisan yang menegak dikenali sebagai meridian dan garisan yang melintang dikenali sebagai selarian latitud yang akan kita pelajari dengan lebih lanjut pada hari ini. Murid-murid, adakah garis grid ini mempunyai fungsi yang sama dengan garisan grid pada suatu satah cartes? Apakah kaitan antara persilangan, garisan melintang dan garisan menegak dengan kedudukan sesuatu tempat di permukaan bumi? Dan bagaimanakah anda menyatakan kedudukan di permukaan bumi atau lokasi sesuatu tempat? Baiklah, murid-murid. Bumi kita berbentuk sfera. Tetapi, bolehkah anda nyatakan lokasi suatu tempat pada permukaan bumi dalam bentuk koordinat X, Y seperti yang digunakan dalam satah cartes? Ya, murid-murid. Sistem grid yang berdasarkan konsep latitud dan longitud digunakan untuk menentukan kedudukan sesuatu tempat pada permukaan bumi. Misalnya, kedudukan Putrajaya pada permukaan bumi ialah 3 darjah utara dan 102 darjah timur. Lokasi yang tepat di mana saja di permukaan bumi dan mendapatkan waktu semasa di lokasi tertentu. Sistem GPS ini menggunakan garisan latitud dan longitud untuk memberikan koordinat sesuatu lokasi. Bagi meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu akan menerangkan satu persatu istilah yang perlu anda fahami. Yang pertama ialah bulatan agung. Bulatan agung ialah bulatan terbesar yang pusatnya adalah pusat bumi. Khatulistiwa adalah satu-satunya bulatan agung yang satahnya berserenjang dengan paksi kutub. Manakala, meridian ialah separuh bulatan agung yang menyambungkan kutub utara dan kutub selatan. Murid-murid, apakah itu meridian Greenwich? Imbas kembali semasa anda belajar mata pelajaran geografi tingkatan 1. Anda telah mempelajari meridian Greenwich. Cikgu akan terangkan apakah yang dimaksudkan dengan meridian Greenwich. Pada paparan,
setengah bulatan agung yang menyambungkan kutub utara dan kutub selatan dikenali sebagai meridian. Meridian Greenwich ialah meridian yang melalui daerah Greenwich di England. Telah ditetapkan sebagai meridian permulaan. Meridian yang terletak di sebelah kanan meridian Greenwich ditentukan sebagai bahagian timur, manakala meridian yang berada di sebelah kiri meridian Greenwich ditentukan sebagai bahagian barat. Rajah yang dipaparkan menunjukkan kedudukan tiga buah bandar P, Q dan R pada permukaan bumi. UGS ialah meridian Greenwich. Perhatikan bahawa UPS berada ke timur meridian Greenwich dan sudut di antara satah UPS dengan satah UGS dari meridian Greenwich ialah 100 darjah. Maka, bacaan 100 darjah timur digunakan untuk menunjukkan kedudukan garis UPS dari meridian Greenwich. 100 darjah timur ini ialah longitud bagi meridian UGS. Kita perhatikan kedudukan bandar Q. Didapati bahawa bandar P dan bandar Q terletak di atas meridian yang sama. Longitud bandar Q adalah sama dengan longitud bandar P. Maka, kesimpulannya, semua titik yang terletak di atas meridian yang sama mempunyai longitud yang sama. Murid-murid, apakah maksud longitud? Longitud bagi suatu meridian ialah nilai sudut di antara satah meridian Greenwich sama ada ke timur atau ke barat meridian Greenwich. Dalam rajah berikut, didapati bahawa pertama, longitud meridian Greenwich ialah sifar darjah. Kedua, nilai longitud adalah dari sifar darjah sehingga 180 darjah sama ada timur atau barat. Ketiga, meridian longitud X darjah T atau B dan meridian longitud 180 darjah tolak X darjah B atau T membentuk satu bulatan agung yang melalui kedua-dua kutub. Misalnya, meridian longitud 45 darjah barat dan 135 darjah timur membentuk satu bulatan agung. Baiklah, mari kita cuba contoh satu. Di dalam rajah, U ialah kutub utara, O ialah pusat bumi dan UGS ialah meridian Greenwich. Nyatakan longitud bagi A titik P, B titik Q dan C titik R. Penyelesaiannya adalah seperti berikut. Perhatikan saiz sudut yang diberi. Untuk soalan A, P berada 140 darjah ke barat garisan UGS. Maka, longitud titik P ialah 140 darjah B. Untuk soalan B, Q berada di atas meridian yang sama dengan P, iaitu 140 darjah ke barat garisan UGS. Maka, longitud titik Q ialah 140 darjah B juga. Untuk soalan C, R berada 30 darjah ke timur garisan UGS. Maka, longitud titik R ialah 30 darjah T. Kita cuba contoh dua. Dalam rajah, UGS ialah meridian Greenwich dan O
ialah pusat bumi. EFKL ialah bulatan agung berpusat pada O. Nyatakan longitud bagi titik E, F, K dan L. Untuk A, E terletak ke timur meridian Greenwich dan sudut di antara garisan UGS dan garisan UES ialah 120 darjah. Maka longitud titik E ialah 120 darjah timur. Untuk B, titik E dan F berada di atas meridian yang sama. Maka longitud titik F adalah sama dengan longitud titik E, iaitu 120 darjah timur. Untuk C, oleh kerana titik K berada di atas meridian yang bertentangan dengan meridian UFS, maka longitud titik K ialah 180 darjah tolak 120 darjah sama dengan 60 darjah barat. Yang terakhir, D, titik L dan titik K berada di atas meridian yang sama. Maka longitud titik L adalah sama dengan longitud titik K, iaitu 60 darjah barat. Murid-murid, sekarang kita teruskan dengan mencari beza antara dua longitud. Apabila dua longitud diberikan, kita boleh menghitung beza longitud antara dua tempat dengan mengenal pasti kedudukan longitud terlebih dahulu. Rajah yang dipaparkan adalah pandangan atas kertas rentas bumi. Beza antara dua longitud boleh dihitung dengan A, menolak sudut longitud sekiranya kedua-dua longitud adalah sama, sama ada kedua-dua longitud berada di bahagian barat atau kedua-duanya berada di bahagian timur. Contohnya, diberi longitud J ialah X darjah barat, longitud K ialah Y darjah barat. Kedua-dua longitud ini berada di barat. Maka, beza di antara dua longitud ialah sama dengan Y tolak X darjah atau sebaliknya. B, menambah sudut longitud sekiranya arah kedua-dua longitud tidak sama, iaitu satu longitud berada di barat dan satu lagi longitud berada di timur. Contohnya, diberi longitud L ialah Z darjah timur, manakala longitud J ialah X darjah barat. Kedua-dua longitud ini berada di bahagian yang berbeza. Maka, beza di antara dua longitud sama dengan Z tambah X darjah. Sekarang, kita cuba contoh tiga. Pada rajah di H, L, M dan P ialah empat titik yang berada di atas garisan khatulistiwa. Hitung beza di antara longitud bagi soalan A, titik H dan titik L. Soalan B, titik L dan titik M. Soalan C, titik M dan titik P. Penyelesaiannya adalah seperti berikut. Untuk A, perhatikan kedudukan titik H dan titik L. Kedua-duanya berada di bahagian barat. Maka, beza longitud bagi kedua-dua titik ini ialah 80 darjah tolak 50 darjah sama dengan 30 darjah. Untuk B, longitud titik L dan longitud titik B tidak sama arah,
iaitu titik M di timur dan titik L berada di barat. Maka, beza longitud bagi kedua-dua titik ini ialah 50 darjah tambah 55 darjah sama dengan 105 darjah. Dan yang terakhir, perhatikan kedudukan titik M dan titik P. Kedua-duanya berada di bahagian timur. Maka, beza longitud bagi kedua-dua titik ini ialah 100 darjah tolak 55 darjah sama dengan 45 darjah. Murid-murid, sila lihat contoh keempat. Seolah menghendaki kita untuk menyatakan longitud sesuatu titik yang kedua apabila beza longitud dan kedudukan titik pertama diberi. Diberi longitud titik P ialah 50 darjah B. Hitung longitud titik Q jika A, Q berada di barat P dan beza longitud antara titik P dan titik Q ialah 25 darjah. B, Q berada di timur P dan beza longitud antara titik P dan titik Q ialah 30 darjah. C, Q berada di timur P dan beza longitud antara titik P dan titik Q ialah 95 darjah. Untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan longitud, kedudukan longitud yang dinyatakan dalam soalan boleh dilukis menggunakan rajah garis nombor. Sebelum kita hitung longitud titik Q untuk setiap kes yang berikut, lukiskan satu garis nombor dan tandakan arah timur dan barat serta tandakan juga sifar darjah di tengah-tengah garis sebagai titik meridian Greenwich. Untuk A, pada garis nombor, tandakan titik P dengan anggaran 50 darjah ke arah barat. Diberi bahawa titik Q juga berada di barat P dengan jarak 25 darjah. Maka, longitud titik Q ialah 50 darjah tambah 25 darjah sama dengan 75 darjah barat. Untuk jawapan B, dengan menggunakan garis nombor juga, tandakan titik P dengan anggaran 50 darjah ke arah barat dari sifar darjah. Diberi bahawa titik Q berada di timur P dengan jarak 30 darjah. Di sini kita dapati kedudukan titik Q berada ke arah timur P dan nilai longitud P lebih besar daripada beza sudut Q yang diberi. Maka, longitud titik Q ialah 50 darjah tolak 30 darjah sama dengan 20 darjah barat. Yang terakhir untuk C, masih lagi menggunakan kaedah melukis garis nombor. Tandakan titik P dengan anggaran 50 darjah ke arah barat dari sifar darjah, diberi bahawa titik Q berada di timur P dengan beza sudut 95 darjah. Di sini kita dapati kedudukan titik P dan kedudukan titik Q juga bertentangan arah dari sifar darjah. Tetapi, nilai longitud P lebih kecil daripada beza sudut yang diberi. Maka, longitud titik Q ialah 95 darjah tolak 50 darjah sama dengan 40 darjah timur. Sebentar tadi, cikgu telah menerangkan mengenai longitud dan bagaimana untuk mencari beza sudut longitud. Sekarang,
cikgu akan menerangkan pula mengenai latitud. Murid-murid, bulatan yang terbentuk secara mendatar dan memotong bumi dikenali sebagai khatulistiwa. Nilai latitud bagi khatulistiwa ialah sifar darjah. Manakala, julat latitud ialah antara sifar darjah hingga 90 darjah utara atau 90 darjah selatan sahaja. Murid-murid, bulatan yang satahnya berserenjang dengan paksi bumi dan selari dengan satah khatulistiwa dikenali sebagai selarian latitud. Latitud ialah sudut pada pusat bumi yang dicangkupi oleh lekuk suatu meridian. Bermula dari khatulistiwa ke garisan selarian latitud. Semua titik yang berada pada selarian latitud yang sama mempunyai latitud yang sama. Sekarang, anda akan mempelajari latitud bagi suatu titik. Latitud suatu titik hanya melibatkan dua sudut arah utara atau selatan. Perhatikan paparan. Kedudukan latitud P ialah sudut yang terbentuk dari garisan khatulistiwa iaitu X darjah ke arah utara. Kedudukan latitud Q pula sudut yang terbentuk dari garisan khatulistiwa iaitu Y darjah ke selatan. Murid-murid, bagi mengukuhkan lagi kefahaman anda mengenai latitud, perhatikan contoh 5 di paparan. Pada rajah, O ialah pusat bumi. Diberi sudut POH sama dengan 37 darjah dan sudut QOK sama dengan 62 darjah. Nyatakan latitud bagi A titik P, B titik Q, C titik R. Mari kita lihat penyelesaian bagi contoh 5. Bagi soalan A, kedudukan P ialah berada di utara garisan khatulistiwa dan sudut yang dinyatakan ialah 37 darjah, maka latitud P ialah 37 darjah utara. Bagi soalan B pula, kedudukan Q ialah berada di selatan garisan khatulistiwa dan sudut yang dinyatakan ialah 62 darjah. Maka latitud Q ialah 62 darjah selatan. Manakala soalan C pula, kedudukan R berada di selatan garisan khatulistiwa dan berada pada latitud yang sama dengan Q. Maka latitud bagi R ialah 62 darjah selatan juga. Murid-murid, seterusnya kita akan mempelajari bagaimana untuk mencari beza sudut di antara dua latitud. Perhatikan paparan. Untuk menghitung beza di antara dua latitud, yang pertama, dengan menolak sudut latitud. Jika selarian latitud itu berada di sebelah yang sama dari khatulistiwa. Contohnya, latitud A, X darjah utara dan latitud B, Y darjah utara. Maka, beza sudutnya ialah X tolak Y darjah. Kedua, dengan mencari hasil tambah kedua-dua sudut latitud itu. Jika satu selarian latitud itu berada ke utara dari khatulistiwa dan satu lagi selarian latitud itu berada ke selatan khatulistiwa. Contohnya, latitud B ialah Y darjah utara, manakala latitud C ialah Z darjah selatan. Maka beza sudut ialah
Y tambah Z darjah. Mari kita lihat contoh 6. Pada rajah terdapat 4 titik iaitu H, L, M dan K. Keempat-empat titik tersebut berada di atas meridian yang sama. Kehendak soalan ialah hitung beza latitud di antara A, titik H dan titik L, B, titik L dan titik M, C, titik M dan titik K. Mari kita sama-sama lihat langkah penyelesaian bagi contoh 6. Perhatikan titik H dan titik L. Titik H dan titik L berada di sebelah arah yang sama dari khatulistiwa iaitu utara. Maka sudut H 80 darjah tolak 15 darjah. Oleh itu, beza latitud titik H dan titik L ialah 65 darjah. Soalan B, perhatikan titik L dan titik M. Latitud L ialah 15 darjah utara dan latitud M ialah 23 darjah selatan. Dua selarian latitud ini berada sebelah bertentangan dengan khatulistiwa, iaitu L pada sebelah utara khatulistiwa dan M berada pada sebelah selatan khatulistiwa. Oleh itu, beza antara latitud L dan latitud M ialah 15 darjah tambah 23 darjah sama dengan 38. Murid-murid, bagi soalan C, latitud M ialah 23 darjah selatan dan latitud K ialah 85 darjah selatan. Dua selarian latitud ini berada ke sebelah selatan khatulistiwa. Oleh itu, untuk mendapatkan beza di antara dua latitud ini, kita perlu menolak 85 darjah tolak 23 darjah sama dengan 62 darjah. Murid-murid, pengajaran cikgu pada kali ini telah sampai ke penghujung. Cikgu harap anda semua dapat memahami apa yang telah cikgu ajar tadi. Jika anda kurang faham, bolehlah perbanyakkan latihan dengan merujuk kepada guru anda atau bertanya kepada rakan-rakan. Sekian sahaja dari Cikgu Izzy. Cikgu sudahi dengan ucapan selamat maju jaya.